apa? Ini uap-uap air. Jadi, adalah air untuk belalang dan tumbuhan hidup. Tengok sini. Kulit-kulit saya sudah mau mati. Apa salah saya? Belalang aku pun dah tergolek lah. Sama juga. Kenapa agaknya? Siapa boleh jawab? Ha, sebab tak ada makanan, cikgu. Saya salah. Minta maaf. Bukan, jangan mati. Mablas. Dalam bekas aku ada semua. Ada air, tanah dan cahaya juga. Tapi kenapa belalang aku macam ni? Kau bagi makan? Bagi? Air goreng ke? Bukan. Tak ada hasil tanah? Oh, yolah Mai. Macam mana lepas? Lupa nak buat lubang udara. Hai, kau pun tak tahu kak? Yelah. Hah? Kau tak sayang? Bekas upin pun tak ada lubang udara. Tapi ada pokok pada oksigen. Betul. Pandai Ipin. Cikgu harap murid-murid sudah faham mustahabnya menjaga alam sekitar supaya kita boleh hidup dengan sihat, segar, aman dan damai. Ini naluri saya. Apa yang tak kena. Ada sesuatu yang mereka sembunyikan. Apabila ada lima dikumpulkan. Cik, pergilah pulang kita. Alternativa mengelakkan semua. Ultimate Art. Isteri tempat kekal. Di Astro Ceria dan aplikasi Astro Go. Ready to have the biggest blast? Now buckle up, kids. It's showtime on DreamWorks. Let's do some business. Let's get this party started, y'all. I'm the boss, baby. Big screen heroes. The Dragon Master is here. Check. Big time Avengers. Double check. Captain Underpants! This is pretty great. I'm loving it, man. Kind of impressed. Let's do this. Come home to the action. Laughs. And all-time favorites. Always here. Together
layak jadi pemain profesional. Kami tak peduli apa pun. Tunjuk pakai mata dua mata mereka ke kami. Beyblade X Kamis 4 petang di Astro Ceria dan Astro Go. Bersedia untuk perlombaan epik. Bersama karakter-karakter kegemaran anda. Mari lakukannya dalam perjalanan yang pasti mengejutkan. Aksinya berketerusan. Aduh, Tujuh cara di nak kat rumah mini kot. Sakitnya kepala.